أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينهُ ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasulam wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yaziduz zalimin illa khasara sadaqallahul azim alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahu wa taala dipertemukan sekali lagi pada pagi ini kita ditemukan oleh Allah subhanahu wa taala mudah-mudahan dengan pagi ini kita peroleh keceriaan mudah-mudahan dengan pagi ini kita peroleh ketenangan Mudah-mudahan dengan pagi ini kita peroleh kebahagiaan dalam kehidupan kita. Waalaikumsalam warahmatullahi puan Kamaria. Sihat ya puan? Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada pagi ini seperti biasa insya-Allah kita akan cerita sedikit berkenaan dengan pengurusan jenazah dan uh, ini dah masuk yang ke hampir kepada pengkebumian. Semalam pagi semalam kita dah cerita berkenaan dengan Uh, menyembah yang ke jenazah pagi semalam. Jadi pada pagi ini insya-Allah kita cerita berkenaan dengan uh, cerita berkenaan dengan uh, pengkebumian jenazah insya-Allah. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Uh, jadi itulah tajuk perbincangan kita pada pagi ini insya-Allah iaitu untuk pengkebumian jenazah Tengok macam mana untuk kebumikan jenazah. Dan saya sedia maklumlah. Tuan-tuan dan lebih lagi arif daripada saya. Mungkin berkenaan dengan pengkebumian jenazah. Terutamanya tuan-tuan dan yang bertugas di tanah perkuburan. Ataupun yang terlibat dengan pengguna jenazah. Mungkin pengalamannya lebih 20 tahun. Lebih 30 tahun tuan-tuan. Jadi Alhamdulillah. Jadi berkenaan dengan cara pengumuman jenazah, itu semua kita akan bincangkan pada pagi ni insyaAllah Dalam masa yang ada, kita ada masa lebih kurang dalam 40 minit, 45 minit saja. Nanti kita bincang, kita bincang sama-sama Tapi sebelum tu insyaAllah kita cuba tengok, saya cuba buka ni ha Nak tengok dapat ke tak dapat, Allah Alam Jadi hukum hakam berkaitan lah, hukum hakam berkaitan Uh, tapi tak boleh buka pula uh, Mungkin sebenarnya internet ni terlampau Rendah sangat dah dia punya Kegunaannya dah banyak undang. Okay dapat Okay uh, Jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat Di rahmati Allah sekalian Sebab Islam tahu kita bila mati uh, Bila mati saja Seseorang tu kita laksanakan empat perkara Mandi uh, Kafan Sembahyang dan juga kebumikan. Empat perkara ni kita kena buat sebagai orang Islam, kena buat. Ah ha, semada kita waris ke ataupun orang yang diamanahkan ke. Ha, jadi Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Uh, ada satu persoalan sebelum sebelum kita cerita berkenaan dengan uh, pengurusan jenazah dari segi pengkebumian itu sendiri, ada satu persoalan yang mana orang bertanya Tuan-tuan, ada orang tanya apa hukumnya hukumnya tuan-tuan kita kebumikan jenazah bukan di tempat dia meninggal jadi tuan-tuan puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian jadi macam macam mana nak buat tuan-tuan dari segi hukumnya okey bagi menjawab soalan ni tuan-tuan ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud bersegeralah dalam menguruskan jenazah Sekiranya dia merupakan jenazah yang soleh, niscaya ia merupakan satu kebaikan yang kamu hantarkan ia kepadanya. Namun sekiranya tidak soleh, maka itu satu keburukan yang kamu pikul di atas bahu-bahu kamu. Ha, uh, kena segera dalam perusahaan jenazah. Dan sebenarnya dari segi uh, boleh tak boleh tentang nah. uh, boleh tak boleh menunggu. Boleh tak boleh kita kebumikan di tempat yang lain. Okey, nanti saya tengok dia. Berdasarkan berdasarkan uh, simpulan hadis-hadis yang kita tengok yang kita cari tentang ini saya berpandukan kepada Bukti-bukti lah persetuan lah. okay, kami menyimpulkan bahawa budi bolehkan diharuskan hukumnya untuk umi jenazah di bukan tempat dia meninggal dunia dan melewatkan sedikit urusan umi sebagaimana mempunyai asbab yang kuat masalah yang lebih besar dan tidak mengambil masa terlalu lama sehingga memudaratkan jenazah Justru apa yang telah dilakukan puan bertanya bukanlah satu buatan yang berdosa dan ia tidak menyakiti si mati. Bahkan ini mati dan para waris juga utar lagi proses tersebut tidak mengambil masa yang begitu lama untuk menguikan jenazah tanah air. Maka ia tidak makruh dan tidak pula berdosa. Ia ni tentang cerita dia. Jenazah meninggal di luar negara kalau tak silap saya lah. Meninggal di luar negara nak bawa balik. Ha, tuan -tuan. Okay, lah. Ha? Soalan ni lah. Ha? meninggal di di luar negara tapi bukan luar negara yang jauhlah tuan-tuan. Bukan luar negara hanya di Indonesia. Di Indonesia dia meninggal dan uh, nak bawa balik ke Malaysia. Ha uh, nak bawa balik ke Malaysia ni. Sebab apa tuan-tuan? Sebab a uh, uh, puan ni tadi dia memikirkan tentang anak dia. Dia ajukan soalan kepada pejabat mufti ni uh, sebab dia memikirkan setelah 2 bulan dan tak senang duduk uh, memikirkan boleh ke tak boleh buat demikian tuan-tuan. Uh, dan tuan-tuan uh, dia, dia memikirkan bukan apa tuan-tuan uh, Dia kata saya menjadi sedih Mikirkan bahawa saya telah menyeksa anak saya Kerana tidak mempercepatkan proses pengumuman Saya terbaca di grup WhatsApp Mengatakan bahawa satu tindakan jahil Sekarang umumnya jenazah meninggal dunia luar negara Ketika di medan kami tak fikir Untuk memikirkan ruang di sana Soalan saya adakah boleh Adakah saya berdosa terhadap jenazah anak saya Dia, dia dalam keadaan tak tenang Ini stres tuan-tuan nah? Bila dalam keadaan macam ni Dia dalam keadaan stres Uh, jadi tuan-tuan uh, Dari segi hukum hakamnya uh, Tengoklah apa sebab dia tuan-tuan Apa sebab dia Dia nak bawa balik tu apa semua tuan-tuan Tapi sebenarnya itulah Kalau yang terbaiknya tuan-tuan sebenarnya uh, Kebumikan di tempat dia yang meninggal Itu lebih lebih lah tuan-tuan Di mana dia meninggal Di situlah dikebumikan Dapat sebut bahawa menangguh bumi adalah diharuskan jika sekiranya terdapat sebab yang munasabah. Kalau ada sebab munasabah baru ditangguhkan. Tapi kalau tak ada sebab terus ke bumi saja tuan-tuan. tapi kadang-kadang ada juga sebab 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 lain yang mana bila dah ke bumi, bila dah ke bumi tuan-tuan jenazah digali semula. dan cuma ada setengah orang berpendapat bahawa itu menyeksa jenazah tonton. sebab apa? Sebab dah ke bumilah. Lepas tu nak bawa keluar semula tuan-tuan, dibongkarkan semula. Uh, tapi ini bila dibincangkan berkaitan dengan uh, berkaitan dengan jenayah uh, jadi dibenarkan dalam Islam itu sendiri tuan untuk mencari keadilan kepada si mati. Uh, jadi tuan-tuan setelah kita selesai mandi, kafan dan sembahyangkan biasanya jenazah kita akan kebumikan di tanah perkuburan. Biasa tanah perkuburan lah kalau Malaysia tanah perkuburan. Saya di mana-mana saja pun mesti ada tanah perkuburan. Uh, cuma ada, dulu-dululah tuan-tuan, saya ingat dulu ada dikebumikan di keliling rumah dia tuan-tuan. Dikebumikan anak-anak dia atau family dia di keliling rumah dia saja Mungkin dulu dia tidak ada tanah perkuburan seperti mana sekarang. Kalau sekarang ni kena kebumi di tanah perkuburan lah tuan-tuan. Kalau tanah sendiri tu mungkin menjadi satu kesalahan ke macam mana tu Allah Alam tu berkaitan dengan undang-undang lah tuan-tuan. Berkaitan dengan undang-undang pula. Okey, uh, sekurang-kurangnya dalam kubur adalah sekadar tidak tercium bau busuk mayat. Uh, sekadar tidak tercium maknanya kalau ikut cadangannya yang bagusnya lebih kurang 3 kaki lebar, uh, 7 kaki panjang, 6 kaki dalam. Tapi ada setengah tempat tu tak sampai 6 kaki pun, dalam 5 kaki pun ada tuan-tuan. Bergantung kepada keadaan setempatlah. Ha, jenazah tu kadang-kadang dikebumikan tengok bergantung pada keadaan setempat. Kalau kawasan tu yang berair, dia mungkin perlu diletakkan di dalam keranda ataupun di dalam tempat yang khusus dibuat untuk si mati. Tapi kalau kawasan tu jenis kawasan yang kering, ha, mungkin dia boleh pilih sama ada nak buat kawasan tu sendiri. Dia bergantung pada kawasan, dia tidak ada satu satu panduan khusus atau mana satu syarat khusus nak kubur, ha, mesti buat ini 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 tidak. Janji ke bumi saja atau petanam saja sebagai selagi mana haiwan tak boleh gali. Selagi mana tak bau kepada haiwan, tuan-tuan. Mana kalau bau pada haiwan, haiwan akan gali, tuan-tuan. Haiwan akan gali. Sebab itulah kebanyakan kita tuan-tuan bila kita bumi kita letakkan papan. Tak papan untuk tutup, tutup satu. Tuan-tuan. Eh? Ada yang berbentuk tepi, liang lahat tepi. Ada berbentuk di liang lahat di tengah, tuan-tuan. Ha, itu bergantung pada keadaan setempat tu sendirilah tuan-tuan. Ha. Ha. jadi tuan-tuan dan puan ha, sebab tu dah tengok ada ada bacaan-bacaan kalau tuan-tuan nak baca. Ha, dia biasanya kita baca tuan-tuan minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ha, surah Taha ayat 55 tuan-tuan. Ha. Surah Taha ayat 55 sewaktu kita kebumikan jenazah, biasa kita akan ambil ha, kepal tanah. Ambil kepal tanah yang pertama kita baca apa? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Minha khalaqnakum ambil. Minha khalaqnakum daripada tanah kamu dijadikan. Letak, tuan-tuan. Wa fiha nu'idukum dan kepada tanah kamu dikembalikan. Kemudian ambil letak lagi. Ambil yang kali ketiga. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra dan daripada tanah juga kita akan dibangkitkan satu ketika nanti tanah mengeluarkan kamu sekalian. Mana kita akan dibangkitkan semula oleh Allah Subhanahuwataala daripada tanah juga, Tuan-tuan. Kita dicipta daripada tanah, kembali kepada tanah dan dia bangkitkan juga daripada tanah nanti, Tuan-tuan. Itu biasanya yang kita kita baca ataupun ada setengah orang baca bismillah, wabillah wa ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang tu pun boleh mana-mana saja bacaan lah tuan-tuan mana-mana saja bacaan Okay, kemudian tutup kepal dan tutup sajalah tuan-tuan. Dia tidak ada banyak sangat bab kumi ni kita mudah tuan-tuan bab kumi. Ha. Cuma yang yang saya bagi tahu seperti mana yang lepas-lepas tuan-tuan yang saya maklumkan. Kalau boleh bagi tumpuan bab mandi bab mandi bab kafan ha, bab bumi ni kita tak ada ni sangat bab semayang semayang ni bagi waris lelaki lah terutamanya bagi waris lelaki terutamanya belajarlah sedikit-sedikit tak tak banyak sedikit kita belajar tuan supaya so, kita tahu paling-paling tidak kita boleh boleh semayangkan boleh imamkan jenazah ayah kita boleh imamkan jenazah mak kita paling-paling tidaklah tuan-tuan sekurang-kurangnya kita boleh buat yang tu Ha, kalau itu pun tak mampu Paling tidak kita boleh mandikan jenazah ha, Paling kurang tuan-tuan Kita boleh mandikan jenazah Jadi mudah-mudahan sedikit panduan ini tuan-tuan Boleh memberi manfaat kepada diri saya Dan kepada kita semua tuan-tuan dah tuan-tuan Sebab pengurusan jenazah ni sebenarnya kalau ikutkan tak lama pun tuan-tuan Tak lama pun Dan tak susah pun nak buat tuan-tuan Kita dapat tahu sedikit saja InsyaAllah kita boleh buat Yang penting ada keberanian Ha, bila kita ada keberanian dan ada sedikit ilmu. Berani tanpa ilmu pun tak boleh juga. Dia kena berani dengan dengan ilmu. Bila mana ada ilmu dia berani buat. Ha, Alhamdulillah. Tapi kalau tak ada ilmu, ha, jangan jangan dibuat. Ha, kalau tak ada ilmu langsung tak tahu langsung. Melainkan kalau ada orang guide. Melainkan kalau ada orang yang arahkan. Okey buat ni, buat ni, buat ni tuan-tuan. Ha, mungkin boleh. Tapi kalau tak tidak ada orang yang guide kan, ha, tak perlulah tuan-tuan. Bantu-bantu uh, sajalah, bantu-bantu Bukan kita yang late uh, Tapi kalau kita mahir, uh, kita boleh late uh, Kita boleh jadi ketua Kita boleh bagi arahan pula kepada orang lain Pada adik-beradik kita yang lain untuk uruskan jenazah Orang tersayang dalam keluarga kita Jadi tuan-tuan, perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian Pagi ni tak banyak sangat nak bincang tuan-tuan eh. Pagi ni tak banyak sangat nak bincang Sebab ia berkaitan dengan sikit sangat Nak kumumi jenazah je tuan-tuan selesai kumi jenazah habis lah tuan habis dah, habis dah. Ha, jadi habis dah lah. cerita berkenaan dengan pengurusan jenazah itu sendiri cerita berkenaan dengan uh, urusan jenazah daripada mandi kafan sembahyang hingga pada pengkebumian setelah beberapa hari kita bersembang setelah beberapa hari kita bentangkan setelah beberapa hari kita bincangkan berkenaan dengan tajuk ini dan maka habislah maka habis sudah Uh, dalam pengurusan jenazah. Jadi tuan-tuan, dalam dalam saya bercerita ni jika tidak ada kefahamannya, tuan-tuan boleh tanyalah. Tuan, tuan boleh tanya ataupun tuan-tuan yang dah ambil saya punya uh, apa nama ni, ibu e boleh check balik. Boleh check semua balik. Semua ada dalam tu dan saya pun cakap ni berpandukan di sini tuan-tuan, berpandukan dengan ibu. E Sebab apa supaya saya tak lari. Uh. Okey, selesai. Yang lebih, yang Tuan-Tuan, kalau tempat Tuan-Tuan dan Puan ada buat kursus pengurusan jenazah, pergilah. Pergilah. Sama ada kita jadi model ataupun kita yang, kita turut serta. Kalau turut serta, kalau tidak jadi model, Tuan-Tuan ambil bahagian. Maksudnya, biasa Tuan-Tuan, kalau saya buat kursus atau bengkel pengurusan jenazah, saya akan minta peserta. Yang pertama, peserta yang jadi jenazah. Saya tak suka guna patung, tuan-tuan. Patung tak seronok nak bagi arahan. Saya tak suka guna patung. Saya akan uh, panggil peserta sendiri untuk jadi jenazah. Kemudian, saya akan panggil peserta sendiri juga untuk uruskan jenazah. Nah, itu kalau program dengan saya, tuan-tuan. Program dengan saya, saya akan buat begitu. Uh, bukan saya yang potong kain. Sebab ada setengah uh, program, tuan-tuan, datang yang mandi tu okey kita nak urus jenazah yang pertama sekali kena potong kain dia pun potong dia buat tali dia dia sendiri yang buat bila dia sendiri buat tuan-tuan kita jadi macam Eh. lajunya akak ni buat ah ha, memanglah dia laju sebab dia dah memang kerja dia tuan-tuan oi lajunya ustaz ni buat dah memang kerja dia tuan-tuan ah ha, tapi uh, jalan yang terbaik tonton, sebenarnya biar kita buat ha, sebab tu proses sebenarnya lambat sedikit kalau dengan saya tu lambat sedikit lebih kurang dalam tengah hari itu pun tengah hari dulu tuan-tuan saya buat khususnya jenazah, jenazah ni sampai sehari Sehari tu nanti Pagi tu saya cerita je ha, Tapi kadang-kadang kesian buat Orang nak pergi makan kenuri lah Orang, orang ada jemputan lah tuan-tuan ha, Jadi saya dah uh, fit kan Saya dah pendek kan Dan bab ceramah tu saya Bab teori tu saya Saya kurangkan sedikit Bab teori Saya banyak lebihkan bab praktikal Sebab tu sekarang ni Daripada pagi Mesti mula pukul 9 Pukul 9 pagi Bukan bukan pendaftaran peserta Pukul 9 pagi dah start ceramah tuan-tuan pada dari jam 8:00 8:30 dah boleh mula pendaftaran peserta dah tuan-tuan. Sampai jam 1 tengah hari tuan-tuan. Nah tu padat kan? padat dari pagi sampai 1:00 tengah hari tu sangat padat tuan-tuan. Kita akan cerita dan yang akan buat tadi tuan-tuan, yang akan potong kain, yang akan susun kain, yang akan buat semua tu ialah peserta sendiri. Bukan bukan kami, bukan kami daripada uh, penceramah, bukan kami daripada moderator lah. Peserta sendiri kita mula kita dah cerita dah cara nak potong lepas tu nanti masuk tu praktikal dia orang akan potong sendiri saya akan pilih seorang untuk jadi jenazah dan dua orang ataupun tiga orang biasa dua lah dua orang lagi untuk potong kain untuk susun kain untuk mandi biasanya mandi saya suruh orang lain pula tuan-tuan bergantulah kadang-kadang ada yang sama dia nak uruskan semua dia nak belajar sungguh-sungguh kita bagi peluang pada dia tuan-tuan dan selepas itu biasanya mana-mana surau ataupun mana, mana tempat yang saya pergi mana-mana masjid jika koryoh tu tadi Kadang-kadang yang tukang mandi itu dah uzur Dah uzur Dan nak cari pengganti dia tuan-tuan Yang pengganti ni kita akan train betul-betul lah tuan-tuan Kita akan train betul-betul Mula-mula -betul. kita akan buat secara umum Lepas tu nanti jika dah ada Berapa orang Yang bakal nak uruskan jenazah tuan-tuan Kita akan train betul-betul Dengan satu program yang kita buat juga Kita train dan kita istilahkan sebagai advance Yang advance ni tuan-tuan Uh, dia tak ramai lebih kurang saya minta lebih kurang 10 orang saja tak ramai 10 kenapa nak minta sampai 10 uh, kenapa nak minta sampai 10 sebab ni tuan mudah nanti nanti saya akan cerita pasal saya minta saya minta sampai 10 orang untuk orang yang agak mahir yang baru nak belajar tapi boleh jadi mahir uh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua sahabat alhamdulillah syukur pada Allah SWT taala selamat pagi semua okey saya cuba trainkan yang 10 orang kenapa saya ambil 10 orang sebab kadang-kadang yang kita nak uruskan adalah Kadang-kadang 10 orang tu daripada wanita 10 orang daripada lelaki Tapi biasa kita akan asingkan Kita buat khusus Kalau lelaki kita akan buat lelaki saja Kalau perempuan kita akan buat perempuan saja tuan-tuan kita lebih khusus sedikit. berbanding yang yang kita buat biasa-biasa tuan-tuan di, di surau atau di masjid atau di mana-mana saja kita akan campur kedua-duanya. Ini secara umum. Tetapi kalau yang advance tuan-tuan kita akan asingkan terus. Yang lelaki dengan lelaki, perempuan dengan perempuan. saya buat satu satu mana satu hari lagi ataupun setengah hari lagi kursus advance untuk diorang ni tapi kita asing kita asing lelaki lelaki perempuan perempuan mana asing di sini lelaki satu tarikh perempuan satu tarikh bukan hari yang sama kita asing hari yang lain nanti. dan waktu ini kita akan cerita secara lebih detail lebih detail lagi walaupun sebelum ni mandi juga tapi mungkin mandi tak ada air tapi untuk praktikal yang advance ni tuan-tuan, saya buat lebih detail. Saya ambil lebih ramai tu kerana apa tuan-tuan. Kadang-kadang, ialah maklum kita ni masih bekerja tuan-tuan. Kita bekerja. Kadang-kadang bila orang telefon kita, kita tengah bekerja. Jadi kita susah nak tinggal kerja tuan-tuan. Jadi sebab itulah saya, saya akan cari beberapa orang. Sebab tu saya ambil lebih kurang dalam 10 orang tuan-tuan. Saya akan ambil dalam satu tempat tu kalau dia nak buat advance. Kalau nak belajar secara ilmiah, saya akan ambil 10 orang. Saya suggest cari 10 orang penduduk, 10 orang jemaah, lelaki 10, perempuan 10 yang betul-betul berminat. Yang ni kita akan terima tu. Makna kalau hak ni tak ada, kawan ni ada. Kalau hak ni tak ada, kawan ni ada. Kadang-kadang pergi, boleh pergi berdua ataupun bertiga. Lebih mudah. Lebih mudah ataupun lebih cepat pengurusan jenazah itu sendiri, tuan-tuan. Saya akan cerita lebih detail lagi. Dan bukan sekadar untuk jenazah yang biasa jenazah yang tidak biasa jenazah yang abnormal pun kita akan cerita juga tuan-tuan iaitu berkaitan macam jenazah-jenazah yang mati terbakar, yang perlu tayamum lebih advance lah tuan-tuan kita akan cerita lebih advance cuma kalau dalam bengkel-bengkel yang biasa kita akan cerita yang standard ataupun cerita yang asas dalam pengurusan jenazah yang itu pun kalau dia bagi tumpuan dia boleh buat dah tuan-tuan. Kalau dia bagi tumpuan sepanjang program tu tadi, dia dah boleh mandi dah jenazah biasanya. Terutamanya orang yang ambil bahagian dalam potong kain kafan, sediakan kafan, mandikan, terutamanya dia. Itu dah macam praktikal dia tuan-tuan. Dah macam dia mandikan jenazah. Ah cuma kalau yang program biasanya saya tak guna air. Ada setengah tempat request nak minta air, saya buatlah. Tapi ada setengah tempat kebanyakannya saya tak gunakan air. Saya gunakan biasa saja cuma air yang tak ada. Jadi tuan-tuan, yang advan ni lah yang seronok. Advan ni yang seronok tuan-tuan. Sebab kita akan mandikan dengan air sekali. Dan kita akan tunjukkan. Selain daripada potong kain, nak buat ada tips-tips yang yang lain. Tips-tips yang lain tuan-tuan. Supaya mereka ni tadi, yang 10 orang ni tadi. Lebih bersedia menghadapi pelbagai jenis jenazah. Tuan-tuan. Sebab kita kadang-kadang kita dat, uh, urus jenazah kita tak jumpa jenazah yang sama saja, Jenazah normal saja. Alhamdulillah kalau jumpa jenazah normal saja. Tapi kadang-kadang kita jumpa juga jenazah yang tidak normal, Tuan-tuan. Jenazah yang tidak normal, jenazah yang berbau ataupun janin. janin yang kecil ya, Tuan. Uruskan tahan tangan tapak tangan ya Tuan-tuan. Eh? dan uruskan bayi, Tuan-tuan. bayi macam mana? bayi lelaki belum berkhatan apa perlu kita buat. Dia lebih advance lah sedikit tuan-tuan. Uh, khusus, yang ni kita buat khusus saja. Itu, itu, pun tak ramai. Tapi biasanya yang 10 orang ni lah yang banyak persoalan ni tuan-tuan. Yang 10 orang ni lah banyak soalan-soalan yang ada pada fikiran dia orang yang dia orang akan tanya. Bagus tuan sebenarnya. Sebab tu saya tak buat ramai-ramai, saya tak open ramai-ramai yang itu. Dan saya juga kalau buat di rumah, kalau buat di rumah seronok juga tuan-tuan ada ha, kumpulkan adik-beradik dia, ada lebih anak-anak dia, tuan-tuan, lebih kurang dah 20 orang. Saya datang saya datang buat datang cerita begini-begini begini, buat praktikal lah tangkap seorang di keluarga dia jadi mayat dia, dan. jadi ha. ha. ha, tapi sama jugalah, sama itu yang lebih yang biasa saja, jenazah yang asas, bukan yang advance. Kalau advance ni dia lain sedikit tuan-tuan, dia lain sedikit. Ha, jadi itu itu antara apa yang saya boleh kongsikan uh, dengan dengan uh, masyarakat. Dengan orang awam, dengan orang-orang jemaah, bagaimana untuk uruskan jenazah. Sebab itu yang saya ada kelebihan sedikit di situ sebab saya ada uruskan jenazah, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, saya buat supaya bila kita mati, kita tinggal. Mati tak bawa, tuan-tuan. Mati tak bawa, kita tinggalkan ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan boleh memberi manfaat kepada orang hidup tu tadi, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan kalau ada apa-apa soalan boleh tanya tuan, boleh tanya. Kalau ada apa-apa soalan sebab uh, cerita bab uh, kafan jenazah ni kira dah habis kan. Ni dah habis dah dalam program pusat jenazah ni kira dah habis dah ni tuan-tuan. Saya dah cerita lebih kurang secara asas lah tuan-tuan. Secara asasnya le lebih kurang dah dah tahu semua secara asas. Uh, kalau in detail tuan-tuan mungkin boleh buat program lah tuan-tuan paling mudah kalau lebih detail. Ya, ha, anak saya dah panggil dia dah bangun. Ya. <laughs> uh, dia mengadu apa tahu tahun pagi-pagi dah bangun dah. <laughs> hmm. Okey, jadi tuan-tuan um, pagi ni tak lama lah tuan-tuan. Pagi-pagi ni tuan. Ha. Uh, jadi kita akan baca zikir sedikit insya-Allah uh, sebab um, sebab tuan-tuan pun tak ada soalan. Kalau ada soalan kita boleh bincang. <laughs> Okey. Sebab saya pun tak tak serak untuk lama pagi ni sunatnya Nah, jadi kita dah dapat dah serba sedikit berkenaan dengan pengurusan jenazah. Saya harap tuan-tuan dapat sedikit ilmu uh, sepanjang berpagi-pagian kita beberapa hari ini. Dan selepas ini kita akan mulakan dengan Sakaratul Maut lah. Dan Sakaratul Maut cerita berkenaan dengan dengan kematian. Nah, jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Kita terus kepada zikir kita insya Allah pada pagi ini. Okey kalau kalau ada lagi okey contoh saya tambah sikit saya tambah sikit tuan eh. Orang yang afdal. Orang yang afdal uh, siapa yang nak turunkan jenazah? Yang nak ambil nak sambut jenazah dalam liang lahat. Yang paling afdal sekali warislah tuan eh. Waris atau kerabat terdekat. Dan mahram bagi jenazah wanita. Kalau orang perempuan ni kalau boleh yang turun dalam tu ialah suami dia ataupun anak-anak dia yang dah dewasa tuan-tuan. Jangan bagi orang lain kalau boleh tapi kalau tak ada tak ada orang barulah letak barulah orang lain yang ambil alih tuan-tuan seboleh-bolehnya cuba cari waris dia dulu tuan -tana. itu sedikit penambahan lah jadi saya rasa cukup sekak itu saja tuan-tuan pada pagi ni jadi kita baca zikir sedikit mudah-mudahan boleh memberi manfaat kepada kita semua yang dengar kepada semua yang hadir pada pagi ni insya-Allah Bismillah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أحدك وعليك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعندك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب الارش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الأرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الأرش العظيم اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك النشور اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك النشور بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملة إبراهيم صلى الله عليه وسلم حنيفا مسلما وما أنا من المشركين أصبحنا وأصبح ملك لله رب العالمين. اللهم اسالك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه واعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده أصبحنا وأصبح ملك لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل والهرم وسوء الكبر. وأعوذ بك من عذاب النار وعذاب القبر اللهم إني أسألك من فجأة الخير وأعوذ بك من فجأة الشر سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده لا قوة إلا بالله ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، اللهم فاتر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه ومالكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخ وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب الأرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آحد بناصياتها إن ربي على صراط مستقيم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري، اللهم أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت، اللهم إني أسألك الأفواه والعافية والمعافة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلقي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني. وأنت تمينني وأنت تحييني سرق الله العظيم jadi tuan-tuan dan puan cukup saja kita berpagi yang pada pagi ini mudah-mudahan kita berjumpa lagi pada malam nanti insya-Allah kita akan masuk mungkin tajuk yang baru pula insya-Allah jadi cukup sekat itu saja tuan-tuan dan puan terima kasih kerana bersama dengan saya pagi ini tak lama lebih bukan 40 minit saja jadi tuan-tuan dan puan, terima kasih sekali lagi. Saya doakan tuan-tuan pada hari ini mendapat ketenangan daripada Allah Subhanahuwataala. Saya juga doakan kepada tuan-tuan hari ini dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan oleh Allah Subhanahuwataala dan dicapaikan segala cita-cita tuan-tuan dan puan pada hari ini insya-Allah. Jadi tuan-tuan, cukup setakat itu saja. Mohon maaf jika terkasar bahasa, tersalah cakap, terlepas kata. Nak hidup tenang, mantap jiwa, rawat hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.